Okay, guna triple A eh. Guna triple A. Pak Duan dah tak masuk kerja sekarang ni. Abang Roslan. Abang Roslan buat kerja. Jauh eh orang ni. Okay, kita tengok guna triple A eh. Tengok apa isi dalam. Letak bawah sana lah. Naik ada 12. Naik lagi ribok. Kondisi tak ada koyak eh. Hiking. Naik lagi. Okay. New balance. Rumah. Condition dia. Asyik-asyik. Tengok tapak dia eh. Tapak cantik lagi. Naik. Ni MX kan. Satu golf. Mana? Tu. Oh. Apa tu nama? Padu. Naik. Naik. Adidas apa? Condition tapak Adidas tengok. 10. Condition mansion baik. Villa eh tuan eh. Tapak dia. Dekat lagi. Tu siapa ni? Bagi customer tengok, bagi customer tengok. Adidas. Donat. Padu-padu. Kondisi cantik eh. Boleh jual. Tak ada koyak, tak ada apa. Buka terus jual. Color, colorful semua. Timberland. Naik. Adidas bunga. Naik lagi. Asis lagi. Adidas. New balance. Apa ni? Naik lagi. New balance. New balance tu MB. Ah, siapa nak Roger eh. Awal. Naik. Banyak lagi. Banyak lagi. Ikutkan kena review. Memang tak habis. Apa ni Ros? Naik. Okay, okay, okay. Siapa nak Roger awal eh? Fila. Mana Fila? Tok tapak dia.